Indra Manja, silakan Damia. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sebanyak 50 buah rumah panjang di kawasan Beluru bakal menerima bekalan air bersih selepas projek penyaluran bekalan air diluluskan di bawah Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW. Projek tersebut dijadual siap pada 30 Oktober tahun depan. Menteri Utiliti Dato' Sri Dr. Steven Rundi Utom berkata projek bernilai lebih RM63 juta itu memberi manfaat kepada 1,387 penduduk di kawasan berkenaan. Penyaluran paip air sepanjang kira-kira 126 km itu dibahagikan kepada 7 saluran paip utama yang akan meliputi kawasan Bakung, Beluru Bazar, sepanjang Jalan Beluru dan Jalan Long Teru. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian projek bekalan air Beluru di Rumah Pengabang Sungai Seruas, Bakung di Miri. Dato' Sri Steven Rundi berharap penduduk rumah panjang yang belum mendapat kemudahan itu supaya bersabar kerana projek penyaluran bekalan air akan dilaksana secara berperingkat. Katanya kerajaan menerusi kementeriannya sedang mengkaji penggunaan sumber air dari empangan hidro bagi memastikan semua penduduk di negeri ini menikmati bekalan air bersih, terutama penduduk di kawasan pedalaman. Turut hadir Menteri Muda Kerajaan Tempatan, Datuk Dr. Penguang Manggil. Dakwaan sesetengah pihak yang menuduh Ketua Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tun Openg tidak menekankan pembangunan luar bandar dibuktikan tidak benar apabila pembentangan bajet 2018 Kerajaan Negeri baru-baru ini memperuntuk 70% daripada keseluruhan bajet untuk pembangunan luar bandar. Menurut Menteri Muda Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Datuk Lin Talib Saleh, daripada lebih RM8 bilion peruntukan yang dibentangkan, lebih RM5 bilion diperuntukkan untuk pembangunan kawasan luar bandar dan pedalaman Sarawak. Tegasnya, pembangunan luar bandar yang dirancang oleh kerajaan negeri bergerak seiring dengan pembangunan dari segi permodenan, terutama untuk menambah baik jaringan internet di seluruh negeri. Datuk Lin Talib berucap di Majlis Malam Kesenian Warisan di Belawai. Mengenai pembangunan di kawasan daerah Tanjung Manis, beliau menedahkan Kerajaan Persekutuan telah meluluskan sebuah projek pertanian bernilai RM300 juta untuk kawasan tersebut. Jelasnya dana tersebut adalah bagi projek pertanian seluas 4,000 hektar yang akan dilaksanakan oleh pelabur luar dan dalam negeri. Kerajaan negeri akan melaksanakan kajian yang lebih holistik dan komprehensif dalam usaha melaksanakan program pembangunan di kawasan utara negeri ini. Menteri Muda Pertanian Dr. Abdul Rahman Ismail berkata ke arah itu penubuhan Agensi Pembangunan Utara Sarawak NRDA yang dipengerusikan oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan di bawah Rekoda adalah bagi merancang pembangunan strategik agar program yang dirangka dapat dilaksana dengan berkesan. Jelasnya, melalui NRDA, peluang dan potensi ekonomi di seluruh bahagian utara Limang akan diterokai secara meluas termasuk sektor pertanian, membabitkan penanaman padi dan komoditi lain seperti lada, nanas dan buah durian. Sehubungan itu, beliau mahu kedudukan Limang yang strategik terletak di dua sempadan antara bangsa iaitu Brunei dan Indonesia diambil peluang oleh penduduk untuk meneroka peluang ekonomi yang boleh dibangunkan untuk meningkatkan taraf hidup mereka. Dr. Abdul Rahman memberitahu demikian pada perasmian Pesta Berbuat Meritam di Kampung Meritam Limang. Mengenai pesta yang telah memasuki edisi kedua tahun ini, beliau mendedahkan sebanyak RM1.5 juta telah dibelanjakan bagi pembangunan kemudahan di kawasan lumpur berbuak yang mempunyai keunikan untuk menarik kedatangan pengunjung. Justru beliau mahu pengurusan di kawasan taman rekreasi itu diselenggara dengan baik dan teratur bagi menarik lebih ramai lagi pengunjung dari Brunei dan negara Eropah. Pelbagai aktiviti disajikan kepada pengunjung antaranya larian pesta berbuak, pertandingan mereka cipta daripada tanah berbuak, pertandingan tarik tali dalam lumpur dan pertandingan mencari harta karun.
Sarawak telah bersedia untuk menerima kedatangan pemimpin dunia bagi Forum Ekonomi Islam Dunia WIEF ke-13 bermula Selasa hingga Khamis ini. Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato' Amir Awal berkata, seramai 1,402 pegawai dan anggotanya ditugaskan sepanjang 3 hari forum itu berlangsung. Tambahnya, anggota polis akan ditempatkan di beberapa kawasan sekitar Tebingan Kuching bagi menjaga keselamatan dan keamanan delegasi forum itu. Dan kita juga telah meletakkan keanggotaan kita di kawasan waterfront dan di masa yang sama pihak CID telah menjalankan beberapa pembersihan. Pemeriksaan ke atas bajet hotel, tempat-tempat kumpulan remaja-remaja yang mungkin boleh melakukan pelakuan jenayah dan kita hendakkan semasa event ini tidak ada perkara yang tidak diingini berlaku. Dato' Amir yang memberitahu media selepas pelepasan latihan simulasi keselamatan dan lalu lintas di Hotel Riverside Kuching berharap tiada sebarang kejadian tidak diingini berlaku sepanjang persidangan itu nanti. Justru beliau memohon kerjasama orang awam untuk bersabar dengan pergerakan kenderaan rasmi kerajaan termasuk yang membawa para delegasi ke forum WIEF di pusat Convention Borneo, Kuching. Bagi memastikan setiap bencana yang berlaku diurus dengan pantas dan cekap, taltihan yang disertai dengan simulasi terus diadakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Sarawak bersama agensi kerajaan serta masyarakat di negeri ini. Tahun ini sahaja, 4 program latihan dan simulasi pengurusan bantuan bencana telah diadakan dan yang terkini dilaksana di Skim Skrang, Sri Aman. Latihan dan simulasi peringkat negeri ini melibatkan 455 peserta mewakili 20 jabatan dan agensi kerajaan, penduduk kampung serta wakil rakyat. Kita akan buat latihan dan simulasi seperti ini di tempat-tempat yang berisiko tinggi berlakunya bencana. Baiknya bencana banjir, baiknya bencana tanah runtuh. Itu macam Skim Skrang ini kita dapati tahun demi tahun memang sentiasa air naik dari hulu. Dan rumah-rumah panjang yang dihilir selalu dalam berisiko tinggi. Program diharap dapat membentuk kesepaduan dalam kalangan agensi yang terlibat supaya kesiapsiagaan pengurusan bencana di semua bahagian dan daerah sentiasa berada pada tahap terbaik. Dengan latihan seperti ini, kita bina kerjasama rapat itu. Tidak hanya sekali latih, lepas itu lupa. Jadi kita buat selalu supaya kerjasama rapat itu akan sentiasa terbina di kalangan agensi kerajaan dan masyarakat setempat. Itu tujuan kita. Aktiviti yang diadakan semasa simulasi termasuk operasi menyelamat dan memindahkan penduduk yang terjejas akibat bencana, pendaftaran mangsa bencana, pengurusan di pusat pemindahan, penyediaan bekalan makanan dan pemeriksaan kesihatan. Dalam mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana negeri pada 14 hari bulan lepas, JKM telah membuat persediaan untuk membuka 610 pusat pemindahan seluruh negeri, 165 pembekal logistik telah dilantik dengan bekalan barangan keperluan akan disimpan di 12 pangkalan hadapan. Jabatan Meteorologi Malaysia meramalkan monsun timur laut dijangka berlaku pada November ini hingga Mac tahun depan. Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Cawangan Sarong Jaya bersiap sedia untuk menghadapi pilihan raya umum ke-14. Ketua Cawangan PBB Sarong Jaya, Insinyur Aidil Lariwo memberitahu, gabungan muka baru dan lama bagi ketua-ketua di peringkat ranting akan memperkukuh lagi jentera parti. Kita dah bersiap sedia sebenarnya bilik gerakan untuk PRU ke-14 kita sudah sedia. Sudah sedia bila-bila masa untuk kita gerakkan macam biasa. Sudah tentu kita nak memastikan kemenangan ataupun undi kepada calon PBB kita pada kali ini. Jelasnya amat penting untuk Barisan Nasional mempertahan kerusi di DUN tersebut berikutan pelbagai perubahan dan projek mega yang dilaksanakan untuk kesejahteraan rakyat. Ujarnya, kerjasama yang baik daripada semua ahli PBB sama ada di peringkat ranting mahupun cawangan PBB lain juga memberi impak terutama dalam mengurus segala projek pembangunan di kawasan itu. Beliau mengambil contoh pembinaan Jambatan Batang Sadong yang berjaya menghubungkan kawasan tersebut ke pusat bandar.
Sosial. Insinyur Aidil yang juga ADUN Sadun Jaya ditemui pemberita selepas mesyuarat agung parti PBB Cawangan Sadun Jaya di Dewan Jawatan Kuasa Kampung Sadun Jaya di Semarahan. Mendekati alam semula jadi dilihat sebagai satu pendekatan pembelajaran secara berterusan yang berkesan, khasnya dalam kalangan generasi muda ke arah memelihara dan memulihara alam sekitar. Datuk Bandar Miri Adam Yee berkata, kesedaran berhubung kepentingan menjaga alam sekitar kepada kehidupan manusia perlu disemai sejak usia muda bagi memastikan kelangsungan lestari alam pada masa akan datang. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan Kem Kesedaran Alam Sekitar KEKAS, anjuran bersama Petronas Carigali dan Jabatan Alam Sekitar Sarawak di Miri. Katanya peranan pihak berkuasa tempatan juga ditekankan dalam melaksanakan pembangunan mapan di peringkat tempatan melalui program Local Agenda 21 yang merupakan satu pelan tindakan global ke arah pembangunan mapan untuk abad ke-21. Kem dua hari tersebut disertai lebih 50 pelajar daripada 5 buah sekolah menengah di Miri. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Daerah Maritim 12 Bintulu bukan sahaja bersedia mengawal perairan pantai Bintulu, malah bersedia mendekatkan diri dengan masyarakat di daratan. Ini terbukti apabila larian maritim yang julung kali diadakan berupaya menarik penyertaan hampir 700 peserta di perkarangan Dewan Suara Bintulu semalam. Pengarah Maritim Daerah Bintulu, Kapten Aminuddin Abdul Rashid menyifatkan penyertaan menggalakkan itu sesuatu yang sangat luar biasa. Program anjuran Kelab Kebajikan Maritim Bintulu Sukmas itu bertujuan merapatkan hubungan APMM Bintulu dengan komuniti setempat. Selain itu, ia juga bagi mengumpul dana membantu ahli keluarga anggota APMM yang menghadapi masalah, khususnya masalah kesihatan. InsyaAllah dengan kutipan yang kita ada ini, ianya akan mengurangkan beban kepada keluarga-keluarga APMM. Terutama kita pun ada beberapa rakan kita yang anaknya mengalami sakit kanser. Ada juga yang anak dia mengalami masalah urat. Berbau ni kita pun apa ni agak terperanjat. Jadi dengan adanya sedikit sebanyak ni, ianya boleh mengurangkan beban keluarga tersebut. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penyampaian hadiah larian maritim. Larian melibatkan jarak sejauh 5 km itu bermula dan berakhir di Dewan Suara Bintulu, membabitkan kategori lelaki terbuka, wanita terbuka dan kanak-kanak 12 tahun ke bawah. Konsert pertama Bintang Kecil 2017 malam tadi menyaksikan 3 peserta tersingkir dan gagal mara ke peringkat seterusnya. Peserta tersebut ialah Nur Safia Ardina Syamsul Azrin dari Perlis, Syauki Imani Ibrahim dari Sarawak dan Nazli Syafiz Daniel Rosli dari Pahang. Dengan itu, hanya 9 peserta yang bakal berentap pada konsert kedua yang dijadual berlangsung pada 26 hari bulan ini di Auditorium P. Ramli RTM Kuching. Peserta tersebut ialah Kamilia Edward dan Noor Aina Zirah Ahmad Safri dari Sarawak, peserta dari Sabah Ifir Power Pailus, Dayang Isyadania Iraria dan Ain Farisha Azamain. Turut mara ke peringkat seterusnya ialah Intan Nur Syuhada Muhammad Suhairi dari Kelantan, Muhammad Azriham Lob Hisham dari Kuala Lumpur dan Nurul Maimanah Abdul Kahal dari Melaka dan Putra An-Nasa Ubaidah Sahal Sadi dari Terengganu. Acara kemuncak Bintang Kecil akan berlangsung pada 3 Disember depan di Stadium Perpaduan Petrojaya Kuching yang akan menampilkan 6 peserta akhir. Kesemua konsert tersebut akan disiarkan secara langsung menerusi TV2 dan Radio Sarawak FM. Ketiga-tiga peserta tersingkir menerima hadiah sagu hati sebanyak RM2,000 masing-masing yang disampaikan oleh Menteri Muda Belia dan Sukan, Datuk Snowden Lawan. Pasukan landas terus mendominasi Regata Sarawak dengan menyaksikan tahun ini ia dijuarai landas 11 dalam kategori Raja Sungai Piala TYT. Pasukan Bidar 30 pendayung ini mencatat masa 7 minit 40 saat. Kemenangan ini membolehkan mereka membawa pulang hadiah wang tunai RM10,000 dan piala pusingan. Tempat kedua menjadi milik Yayasan Sarawak dengan mencatat masa 7 minit 45 saat dan mereka memenangi wang tunai RM8,000 beserta piala.
Manakala tempat ketiga pula dimenangi Landas 31 dengan catatan masa 7 minit 54 saat. Kesemua hadiah disampaikan oleh Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah. Kumpulan Sri Kenyalang 3 muncul juara Festival Gendang Sarawak, anjuran Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negeri Sarawak sempena Regata Sarawak di Tebingan Kuching Sabtu lepas. Dengan kemenangan itu, kumpulan tersebut membawa pulang wang tunai, hadiah wang tunai sebanyak RM3,000 beserta piala dan sijil. Naib Johan dimenangi oleh Seroja 79 dan kumpulan Mukun Kamik di tempat ketiga yang masing-masing membawa pulang wang tunai RM2,000 dan RM1,000 piala dan sijil. Perasmian festival itu disempurnakan oleh Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Belia dan Sukan Negeri, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Festival gendang itu disertai oleh 9 kumpulan dan 3 daripadanya merupakan kumpulan gendang dari Indonesia. Festival itu antara lain bertujuan untuk memartabatkan gendang Sarawak sebagai satu produk kesenian utama dan juga produk pelancongan khusus kepada pengunjung dari luar negara. Seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9.30 pagi, Menteri di Pejabat Ketua Menteri, Dato' Talib Zulpilip merasmikan Minggu Integriti Sentex di Jalan Sultan Tengah, Santubong, Kuching. Manakala pada pukul 11.30 pagi, Ketua Menteri Dato' Petinggi Abang Johari menerima kunjungan hormat daripada penganjur Forum Ekonomi Islam Dunia WIEF diikuti bekas Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi pada pukul 12.30 hari di Wisma Bapa Malaysia, Petrajaya, Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 7.30 malam, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari menghadiri jamuan makan malam WIEF di Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul. Silakan. Terima kasih, Damian.